cek hasil akhir. Nah. Ada aja yang babonnya sekong nah. Nah. Ada bro. Sekong nang. Nah, pon beliau nah. Nah, beliau nah. Itu kami datang saja tanggal 5-an nah. Nah. Kata Pikawa dia apa-apa lagi sudah lokasinya. Lokasinya angit dah. Handil apa nih namanya dah? Lain handil susu, lain handil supan-supan lagi dah. Handil Karamian.